Inspirasi Furia Islami hanya di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada para pendengar yang masih setia bersama kami untuk waktu ini fi برنامج هيا بالعربيه. شكرا جزيلا لمحبي وعشاق اللغه العربيه لهذا الصباح والحمد لله ما زال معنا في هذه الحلقه الفضل الاستاذ اشرف درول عبد الحميد. السلام عليكم استاذ. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. كيف حالك يا استاذ؟ الحمد لله بخير الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. طيب تفضل استاذ مع عباره هذا الصباح تفضل. اوكي malam ni kita nak belajar macam mana nak ingatkan orang berhubung dengan janji temu. Janji malam temu ni. Kan? Janji temu. Alah lah jismu. Oh عشان dalam haiwan ni kita ada perkataan dalam haiwan ni mau'idun al-laila. Ana katabta ana mau'idun al-laila ba'd al-maghrib. Pada pagi ni insyaAllah, insyaAllah pada pagi ni kita akan belajar macam mana nak ingatkan orang berhubung dengan janji temu. Janji temu kan? Temu janji dah tin. Janji temu. Hena nu'id au kita janji dulu ke wala kita bertemu dulu? Berjanji dulu. Jadi janji temu. Yes, then. Taib. Kita nak ingatkan orang berhubung dengan janji temu. Kita berjanji untuk bertemu dan kita ingatkan orang tu lah. Yeah. Kita nak kata la tansa mau'iduna al-laila. La tansa mau'idana al-laila. Mau'idana al-maw'id mim waw ain dal dzakarnaha fil usbu' al-madhi au fil ataupun sebelum minggu lepas tu. Kita dah bagi tentang al-maw'id. Al-maw'id maksudnya janji temu. Kita janji dengan orang untuk bertemu dengan dia. Kita kata la tansa mau'iduna ataupun la tansa mau'idana al-laila. Kita nak kata jangan lupa janji temu kita malam ini. Macam kita ada berjanji nak keluar dengan kawan kita, nak pergi ke mana ke, kita nak remind, kita nak ingatkan mereka dalam grup. Contohnya, la tansau maw'idana al-laylah. Dia punya tulis dalam grup WhatsApp tu, dalam bahasa Arab. La tansau maw'idana al-laylah. Jangan lupa janji temu kita pada malam ini. Ataupun kalau seorang kita kata la tansa mau'idana al-laila. Ataupun kita kata esok janji temu kita selepas asar. Jangan lupa. Kita kata mau'iduna ghadan ba'da al-asr. La tansa. Mau'iduna ghadan ba'da al-asr. Janji temu kita esok ba'da al-asr. Selepas asar. Jangan lupa. Kemudian macam mana nak balas orang yang kita ingatkan dia berhubung dengan janji temu tu? Dia nak bagi, susah pasti dia akan ucapkan kata-kata yang mententeramkan kita, kata-kata yang meyakinkan kita yang dia akan hadir pada sesi itu, pada perjumpaan tu. Dia kata, insyaAllah aku akan ada di sana pukul selepas asar, aku akan ada sana insyaAllah. Dia kata, insyaAllah akun hunaka ba'da al-asr. InsyaAllah akun hunaka ba'da al-asr. Insya Allah akunu maksudnya aku akan berada. Hamzah kaf waw nun akunu. Insya Allah akun hunaka ba'da al-asr. Insya Allah aku akan ada di sana selepas asar. Cuma dia nak kata tapi aku akan lambat sikit. Lakin saufa ata'akhkhar qalilan. Saufa ata'akhkhar qalilan. Ata'akhkhar maksudnya aku akan lewat, aku akan lambat. Qalilan sedikit. سوف اتاخر قليلا موعدنا الليله لا تنسى موعدنا الليله jangan lupa janji temu kita malam ini atau dia kata موعدنا غدا في الصباح janji temu kita esok adalah pada waktu pagi في الصباح الباكر لا تنسى في الصباح الباكر pada awal pagi لا تنسى jangan lupa kemudian jawapan balas dia akun هناك في يعني اكون عندك هناك في في الساعة الثامنة في الساعة الثامنة جدًا إذا أكون عندك هناك في الساعة الثامنة aku akan ada dekat kamu di sana pada jam 8 أكون هناك عندك في الساعة الثامنة أكون هناك عندك في الساعة الثامنة itulah datin kalau tak tempat sahabat-sahabat kita tahu di mana nak carinya antara tempat yang paling mudah nak cari dia orang pergi kepada page FB Aikin. Yeah.
Facebook IKIM FM ada, di YouTube IKIM Media pun ada. Ya. Boleh tonton di situ. FB Mona Jasman dan YouTube Mona Jasman pun ada, Ustaz. Ya, Boleh ada. Ha. tonton di situ, FB Mona insya. Jasman. Aktub. Mona, MONA. Walala. Lah. Betul. Sahih, Jasman. sahih. JASMAN. Betul tu. Alhamdulillah. Di akhir lelaka, syukurak. Syukuran jazina, Ustaz. Wa insyaAllah sanatakabal fil halakat al-qadima. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. وما مستمعينا الكرام استمروا معنا في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي راديو إيكيم.